Di manakah saya boleh menukar dolar AS? Where can I exchange US dollars? Di manakah saya boleh menukar dolar AS? Anda ingin minum? Would you like something to drink? Anda ingin minum? Saya tolong ambil segelas air. I'll have a glass of water, please. Saya tolong ambil segelas air. Dah makan ke restoran tu? Have you eaten at that restaurant? Dah makan ke restoran tu? Saya fikir Anda mempunyai terlalu banyak pakaian. I think you have too many clothes. Saya fikir Anda mempunyai terlalu banyak pakaian. John ada tolong? Panggilan telefon. Is John there, please? Phone call. John ada tolong? Panggilan telefon. Berapa lama Anda berada di Amerika? How long have you been in America? Berapa lama Anda berada di Amerika? Terdapat beberapa buku di atas meja. There are some books on the table. Terdapat beberapa buku di atas meja. Buku itu berada di hadapan meja. The book is in front of the table. Buku itu berada di hadapan meja. Berapa jam seminggu Anda bekerja? How many hours a week do you work? Berapa jam seminggu Anda bekerja? Apa yang ayah kamu buat untuk kerja? What does your father do for work? Apa yang ayah kamu buat untuk kerja? Adakah Anda mempunyai nombor untuk taksi? Do you have the number for a taxi? Adakah Anda mempunyai nombor untuk taksi? Bolehkah saya minta segelas air? Can I have a glass of water, please? Bolehkah saya minta segelas air? Adakah terdapat panduan berbahasa Inggeris? Is there an English-speaking guide? Adakah terdapat panduan berbahasa Inggeris? Mereka merancang untuk datang tahun depan. They're planning to come next year. Mereka merancang untuk datang tahun depan. John akan bercuti esok. John is going on vacation tomorrow. John akan bercuti esok. Anu Anda tahu di mana saya boleh mendapatkan taksi? Do you know where I can get a taxi? Anu Anda tahu di mana saya boleh mendapatkan taksi? Adakah Anda berada di perpustakaan malam tadi? Were you at the library last night? Adakah Anda berada di perpustakaan malam tadi? Saya ingin menghubungi Amerika Syarikat. I'd like to call the United States. Saya ingin menghubungi Amerika Syarikat. Kita boleh makan makanan Itali atau Cina. We can eat Italian or Chinese food. Kita boleh makan makanan Itali atau Cina.